صاحبا وربا شاهدا ونحن له مسلمون أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له إلها واحدا وربا شاهدا ونحن له مسلمون أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له إلها واحدا وربا شاهدا ونحن له مسلمون بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمه الله وبركاته <applause> الحمد لله <applause> الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا ان هدانا الله الحمد لله رب العالمين حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيدا اشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له واشهد ان سيدنا محمدا عبده ورسوله اللهم صل وسلم على سيدنا محمد مفتاح باب رحمه الله عداد ما في علم الله صلاه وسلاما دائمين بدوام ملك الله وعلى اله وصحبه عداد كل ذره الف مره اللهم صل وسلم على نور الانوار وسر الاسرار وترياق الاغيار ومفتاح باب اليسار سيدنا ومولانا محمد المختار وآله الأطهار واصحابه الاخيار عدد نعم الله وافضاله سبحانك لا علم لنا الا ما علمتنا انك انت العليم الحكيم. wa bishrah li sadri wa yassir li amri wa ahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli astaghfirullahal azim allazi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilai. amma ba'd alhamdulillah kita kembali pada membicarakan berkenaan dengan kisahnya para nabi di mana termasuk lagi membicarakan berkenaan dengan kisahnya nabi nuh alaihi salam dan telah kita mendengarkan berkenaan dengan bahawa sebenarnya Nabi Nuh AS senantiasa adanya uh, perdebatan yang berlaku antara Nabi Nuh AS dan juga kaumnya yang tidak mahu beriman. <coughs> Seperti mana yang dikatakan oleh pengarang di sini yang diambil daripada firman Allah Subhanahu wa taala yang artinya mereka berkata yakni kaumnya Nabi Nuh berkata wahai Nuh sesungguhnya engkau telah berbantah dengan kami dan engkau telah memperpanjang bantahanmu terhadap kami maka datangkanlah kepada kami azab yang kau ancamkan itu jika kamu termasuk orang yang benar maka dia Nabi Nuh alaihi salam menjawab hanya Allah yang akan mendatangkan azab kepadamu jika dia mengkendaki dan kamu tidak akan dapat melepaskan diri yaitu hanya Allah yang berkuasa untuk melakukan itu kerana tidak ada sesuatu pun yang dapat melepaskan diri darinya dan dialah yang berfirman kepada sesuatu jadilah maka jadilah sesuatu itu jadi Allah Subhanahu Wa Taala menerangkan bagaimana reaksi bagaimana umatnya atau kaumnya Nabi Nuh alaihi salam yang kafir ini menjawab ataupun how dia react apabila Nabi Nuh alaihi salam mengajak mereka untuk beriman kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Hanya Nabi Nuh alaihi salam minta minta untuk mereka beriman kepada Allah Subhanahu Wa Taala oleh kerana mereka itu bersifat sombong angku dengan perintah Allah Subhanahu wa taala perintah untuk beriman kepada Allah mereka mereka langsung menjawab dengan dengan mengatakan bahawa sebenarnya engkau telah berbantah dengan kami engkau telah berdebat dengan kami fa aksar adalah dalam bahasa Arabnya dan engkau telah memperpanjang bantahanmu terhadap kami banyak berbantah banyak ber, berdebat dengan kami Sedangkan apa yang Nabi Nuh AS menjawab itu hanyalah perkara-perkara yang benar. Mereka bertanya kepada Nabi Nuh, menuduh Nabi Nuh AS, Nabi Nuh hanya menjawab. Menjawab sesuai dengan apa yang mereka inginkan. Eh, subhanallah, langsung mereka mengatakan Nabi Nuh AS telah memperbanyakkan debat terhadap dengan mereka. Eh, subhanallah. Lalu mereka itu bukan sahaja uh, mengatakan sedemikian, mereka mencabar Nabi Nuh AS dengan meminta agar mana Allah Subhanahu wa taala menyegerakan untuk mendatangkan menimpakan azab ke atas mereka. So ini adalah dinamakan sebagai sifat kesombongan, angkuh. Tidak mahu lagi dengar ucapan, tidak mahu lagi mendengar nasihat, langsung meminta agar mana didatangkan azab ke atas mereka. Lalu Nabi Nuh AS menjawab sesuai yang Allah SWT firmankan di sini yang ertinya, hanya Allah sahaja yang boleh mendatangkan azab ke atas kamu. Kalau Allah mahu. Allah, hanya Allah saja ada kuasa tersebut. Hanya Allah saja yang boleh mendatangkan azab. Nabi-Nabi dan para rasul tidak ada kuasa tersebut. Yang datangkan, yang turunkan azab itu hanyalah kuasa Allah subhanahu wa ta'ala. Jika mana Allah mengkendaki. Ya, eh, subhanallah. Baik. Jadi itulah yang diterangkan, yang dibawakan oleh pengarang di sini. Bahawasanya dan juga dalam ayat ini Allah mengatakan apa yang dijawab oleh Nabi Nuh AS dan bila mana datang azab itu kamu semua tidak akan dapat melepaskan diri. Kamu tidak boleh lari daripada azab tersebut. eh, subhanallah. Baik. Kemudian kata Nabi Nuh alaihi salam dalam ayat yang sama atau ayat berikutnya dan nasihatku tidak akan bermanfaat bagimu sekalipun aku ingin memberi nasihat kepadamu. Kalau Allah hendak menyesatkan kamu, dia adalah Tuhanmu dan kepadanya lah kamu dikembalikan. Yaitu siapapun yang dikendaki Allah untuk dia sesatkan. nescaya tidak ada seorang pun yang berkuasa untuk memberikan petunjuk kepadanya. Dialah dia yang menunjukkan siapapun yang ia kendaki dan menyesatkan siapapun yang ia kendaki. <coughs> Berbuat apapun seperti yang ia dia kendaki. Maha perkasa lagi maha bijaksana, maha mengetahui siapa yang patut mendapat petunjuk dan siapa yang patut tersesat. Dia memiliki hikmah yang sempurna <coughs> dan hujah yang mengalahkan. <coughs> so inilah yang dikatakan oleh Alimah Ibn Qasir Rahimah ta'ala dalam menerangkan ayat ini. Di mana pengarang di sini menerangkan ayat itu dengan mengatakan siapapun yang Allah kendaki untuk dia sesatkan maka tidak ada seorang pun yang boleh memberikan petunjuk kepadanya. Sebab itu hidayat itu adalah benda yang mahal kerana Allah Subhanahu Wa Taala memberikan kepada orang yang Allah kendaki dalam erti kata lain kepada orang yang Allah pilih. Subhanallah. Kerana kalau Allah Subhanahu Wa Taala tidak memberikan hidayah tersebut, tak ada orang pun yang mem boleh memboleh untuk memberikan petunjuk tersebut. Allah saja yang berkuasa. Uh, itu yang dikatakan di situ siapa yang Allah sesatkan, tidak ada orang pun yang boleh memberikan petunjuk. Man yudlilillahu dialah. Siapa yang disesatkan oleh Allah, maka tidak ada yang boleh memberikan petunjuk kepadanya. Wa yudlil dialah. Baik. Jadi jadi dia juga mengatakan ini siapa pun yang dia yang dia kendaki dan menyesatkan siapa pun yang dia kendaki. Segalanya Allah Subhanahu Wa Taala berbuat dengan sesuai yang apa yang Allah kendaki, tidak ada yang boleh campur tangan. Tidak ada yang boleh menolak urusan Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Sesuai dengan apa yang Allah kehendaki. Kalau Allah nak ampunkan, Allah ampunkan. Kalau Allah nak azab, itu juga sesuai dengan kehendak Allah. Fa yaghfiru liman yasha' wa yu'adzibu man yasha'. Siapa yang Dia nak ampunkan itu terserah kepada Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Siapa yang Allah nak azab sesuai dengan apa yang Allah kehendaki. Tidak ada yang orang yang boleh halang. Naya Subhanallah. Jadi batu uh, akidah Ahlussunnah wal Jamaah mengatakan <coughs> bahawasanya <coughs> orang yang taat juga boleh juga Allah Subhanahu wa taala azab. Orang yang bermaksiat juga boleh juga Allah Subhanahu wa taala memberikan keampunannya. Semuanya itu terserah kepada Allah Subhanahu wa taala makhluk tak ada campur tangan. Ya eh, subhanallah. Allah. Baik. Kemudian pengarang mengatakan lalu diwahyukan seperti mana yang dalam surah Hud ini Lalu diwahyukan kepada Nuh Ketahuilah tidak akan beriman di antara kaummu Kecuali orang-orang yang benar-benar beriman saja. Kerana itu janganlah engkau bersedih hati tentang apa yang mereka lakukan Firman ini merupakan menenangkan Bagi hati Nabi Nuh AS atas perilaku kaumnya tidak akan tidak akan ada yang beriman di antara mereka Selain orang-orang yang telah beriman Iaitu jangan sampai situasi yang terjadi membuat kamu bersedih hati Kerana pertolongan Allah sudah dekat waktunya Dan berita luar biasa akan segera terjadi So ini adalah daripada penerangan firman Allah subhanahu wa ta'ala Dalam surah Hud ayat yang ke-36 Dalam ke ketika itu bila mana orang-orang Orang-orang uh, ataupun kaumnya Nabi Nuh AS yang tidak mau beriman Allah Subhanahu Wa Taala telah memberitahu kepada Nabi Nuh AS, lepas ni tidak ada orang lagi yang akan beriman. Maknanya yang dah beriman dah beriman. Yang kita dah kita tahu kita ketahui yang beriman tu kurang daripada 50 orang. Selama 950 tahun Nabi Nuh alaihi salam berdakwah, yang beriman itu kurang daripada 50 orang. Jadi selain daripada ni 50 orang ini atau kurang daripada 50 orang ini tidak ada lagi yang akan beriman. Itu yang Allah mengatakan tidak akan beriman lagi di antara kaummu kecuali orang-orang yang telah beriman. Jadi kerana itu janganlah engkau bersedih hati tentang apa yang mereka perbuat. Uh, tak payah nak worry tentang mereka, tak payah lagi nak sedih kerana mereka telah memilih jalan mereka. Mereka telah menunjukkan kesombongan mereka untuk tidak bahu beriman kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Dan itu yang kata pengarang di sini jangan sampai nanti Sita, jangan sampai situasi yang terjadi membuat kamu sedih, kerana pertolongan Allah sudah dekat waktunya. Maknanya masa untuk terjadinya azab Allah yang kita tahu azab yang merupakan banjir yang besar yang melanda kaum Nabi nuh as sudah sudah hampir dekat waktunya. Jadi itulah apa yang Allah subhanahu wa taala menenangkan hati Nabi nuh as agar tidak perlu lagi risau tentang kaumnya yang tidak beriman ketika itu pun bahawa Allah bisa jadi insyaAllah kita akan sambung lagi membicarakan berkenaan dengan Nabi Nuh AS dan kaumnya Baca selawat al dan tasbih kafar atau majlis Amin, amin, amin Ya Rabbal Alamin Rabbana taqabbal wa'ana wa'amalana wa salatana innaka anta sami'ul alim وتب علينا يا مولانا إنك انت التواب الرحيم دعواهم فيها سبحانك اللهم وتحية فيها سلام وآخر دعواهم أن الحمد لله رب العالمين تقبل الله منا ومنكم صلى الله على محمد صلى الله, صلى الله عليه وسلم صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم 我身。